Antara asas yang digunakan oleh sebahagian masyarakat Malaysia dalam memboikot Israel adalah memboikot setiap syarikat yang menyumbangkan royalti kepada syarikat induk di Amerika Syarikat. Kerana syarikat induk itu kemudiannya membayar cukai kepada Amerika Syarikat dan akhirnya wang tersebut didakwa digunakan untuk mendanai rejim Zionis. Video ini akan mengupas, adakah ini satu tindakan yang betul dari sudut syariah? dan mampu mencapai matlamat boykot. Royalty ialah bayaran yang dibuat oleh mana-mana franchise tempatan kepada pemilik jenama untuk hak menggunakan jenama, sistem perniagaan, teknologi, peralatan dan hasil R&D pihak pemilik jenama iaitu syarikat induk. Amalan ini memang biasa diamalkan dalam pelbagai industri, bukan sahaja makanan tetapi juga teknologi, pakaian dan hiburan. Dari sudut syariah, royalty adalah transaksi jual-beli hak yang berlaku secara tahunan berdasarkan perjanjian yang dipersetujui kedua-dua pihak ini adalah sah di sisi syarak menurut konsep syar'i -ja selagi jenama tersebut menjual produk yang halal ia juga berdasarkan hadis wal muslimuna ala syurutihim illa syartun harrama halalan aw ahalla haraman umat Islam terikat dengan syarat-syarat mereka, melainkan syarat yang mengharamkan perkara yang halal atau menghalalkan perkara yang haram. Transaksi seperti ini juga dipersetujui oleh keempat-empat mazhab utama Islam. Ada yang berpegang, jika cawangan tempatan membayar royalti kepada syarikat induk di Amerika Syarikat, syarikat induk itu pula membayar cukai. Akhirnya, duit yang kita bayar itu menjadi sebahagian sumbangan Amerika syarikat kepada keganasan Israel. Ini adalah tidak benar. Kerana sifat wang itu tidak boleh dibebankan kepada tujuan selepas sesuatu akad yang sah. Bermakna apabila pembayaran dibuat kerana jual beli sesuatu hak, maka tanggungjawab pembeli ke atas wang yang dibayar telah terhenti sejurus selesainya akad tersebut. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah menghalang sahabat dan umat Islam berjual beli dengan orang bukan Islam yang terdiri daripada kafir Quraisy dan Yahudi. Walaupun mengetahui sebahagian keuntungan mereka akan digunakan untuk perkara yang diharamkan, malah termasuk mungkin untuk menentang umat Islam. Ini juga bertepatan dengan kaedah fiqh yang menyebutkan tabaddulu sababil milk qaimun maqama tabaddul izzat Perubahan sebab pemilikan membawa kepada perubahan hukum sesuatu harta. Sebagai contoh, setelah McDonald's Malaysia membayar royalti kepada syarikat induk, tanggungjawab mereka tamat dan transaksi selesai. Sama ada ada bahagian dari wang itu digunakan untuk membayar cukai atau keperluan lain, ia tidak menjejaskan keharusan transaksi asal. Jadi, McDonald's atau mana-mana syarikat franchise di Malaysia tidak boleh dibebankan dengan penggunaan wang selepas transaksi selesai. Malah telah ternyata bahawa para alim ulama' sepakat bahawa apabila tiada hubung kait secara langsung dengan industri yang bercanggah dengan Islam, maka hukum jual-beli adalah harus sebagaimana perbincangan para ulama' dalam bab bai'ul inab liman yattakhidhuhu khamra menjual anggur kepada orang yang diketahui akan menjadikannya arak jika hendak mengatakan bahawa Amerika membeli senjata menggunakan duit cukai yang datang daripada franchise di Malaysia, itu adalah terlalu jauh. Realitinya, cukai korporat hanyalah sebahagian kecil daripada jumlah pendapatan kerajaan Amerika Syarikat. Tambahan pula, terdapat ribuan syarikat lain yang turut membayar cukai di sana jika kita gunakan hujah ini maka adakah kita wajib memboikot setiap syarikat terbabit malah lebih banyak syarikat-syarikat di Malaysia yang dimiliki sepenuhnya oleh pihak Amerika itu adalah lebih utama untuk diboikot jika menggunakan hujah ini jika kita memilih-milih apakah asas syariah dalam pemilihan kita itu pokok yang lebih utama pemboikotan hanya kerana cukai adalah suatu pendirian yang mutanaqibat iaitu saling bercanggahan serta tidak berasas daripada sudut hukum syarak. Salah satu strategi yang perlu ada dalam tindakan boykot ialah ia mestilah mendatangkan mudarat yang lebih besar kepada musuh berbanding kepada umat Islam. Kita perlu melihat aliran wang dalam sesebuah bisnes dari skop yang lebih luas walaupun sesebuah syarikat tempatan membayar royalti kepada syarikat induk di Amerika Syarikat, pembayaran tersebut hanyalah sebahagian kecil daripada perbelanjaan keuntungannya. Daripada gambaran keseluruhan, sebahagian syarikat ini memberi sumbangan besar kepada ekonomi dan kebajikan negara. Lebih bahaya lagi apabila tindakan memboikot hanya kerana royalti ini membawa mudarat yang sangat besar kepada masyarakat Islam dan ekonomi setempat serta ia tidak mempunyai sebarang impak yang signifikan kepada negara Israel dan sekutunya Amerika kesimpulannya pembayaran royalty adalah transaksi yang sah di sisi syarak dan terhenti tanggungjawab pembayar wang sejurus transaksi selesai ia semata-mata tidak boleh menjadikan sesebuah syarikat bersalah dengan dituduh membiayai aktiviti keganasan oleh Israel. Pembelian makanan dan minuman daripada sebuah syarikat pemilik hak operasi jenama melalui franchise tidak ada kaitan dengan pembelian senjata dan ini bertepatan dengan keempat-empat mazhab dalam kes penjualan anggur kepada pengilang Arab. Menilai sesebuah syarikat hanya daripada sudut royalti adalah terlalu simplistik dan tidak adil serta ia adalah satu pandangan yang saling bercanggah.